أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اللهم صل على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم علمنا ما جهلنا wa dhakirna ma Para penonton yang dikasih sekalian Alhamdulillah Kita pada Allah subhanahu wa ta'ala Di atas limpahan nikmat daripada Allah subhanahu wa ta'ala Kepada kita sekalian Hari ini pada pagi yang ke-19 Ramadhan 1441 Hijri Hijriah, ya. Dapat sama-sama kita beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala menunaikan satu rukun daripada rukun-rukun Islam. Insya-Allah kita doakan semoga hari ini hari yang baik buat kita semua dan insya-Allah kita dalam proses dalam peluang menunggu untuk masuk kepada 10 akhir bulan Ramadan. Kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashril awakhir bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menambahkan kerajinan baginda bersungguh-sungguh buat ibadat kepada Allah pada 10 akhir di bulan Ramadan. Para alim ulama mengatakan bahawa 10 akhir Ramadan ini bermulanya ia pada hari yang ke-20 malam yang ke-21. Itu bermaksud 10 akhir Ramadan. Jadi mudah-mudahan Allah melanjutkan nomor kita semua dalam kebaikan tubuh badan yang sihat untuk kita menambahkan lagi bekalan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala di hari akhirat kita. Sahabat-sahabatku yang dikasihi sekalian, kita masih lagi pada siri yang ketiga amalan-amalan yang menyelamatkan kita semua daripada azab neraka Allah Subhanahu Wa Taala akhir kuliah kita kemarin kita baca amalan menyelamatkan ialah perangai yang baik. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ukhbirukum biman yahrumu 'alan nar aw biman tahrumu alaihi an ala kulli qaribin hayyin layyin sahl. Rasulullah kata mahukah wahai sahabatku sekalian Aku tunjukkan pada kamu Siapa dia ke Yang haram ke atasnya Api neraka yakni Orang yang tidak disentuh oleh api neraka Kata Rasulullah S.A.W Kepada setiap orang yang hampir Yang mudah Mudah dibuat bicara lembut Dan sebagainya Jadi kawan-kawan perangai mudah kira Seni bahasa perangai tidak Menyusahkan orang dan sebagainya ini adalah perangai yang baik yang tua dia ni pula akan dapat masuk syurga Allah dan selamat daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh itu, sama-samalah kita lawan nafsu kita ni, biarlah kita memiliki perangai dan akhlak yang bagus. Pada, sambung lagi pada hari ini iaitu qaulul adli wa i'taul fadli. Seterusnya amalan yang menyelamatkan lagi ialah ...kita berkata secara adil. Maksud gini tuan-tuan... ...kita kena berkata seperti mana yang kita tahu... ...walaupun kepada orang yang kita... Uh, ...kenali dia ataupun tidak kenali dia. Kita suka ia atau tidak suka ia... ...kita kena berkata adil. Katakanlah, mari sahabat tanya kita. Ustaz Syuaibun, Uh, lagu mana, uh, apa ni, pada pandangnya ustaz... Lagu mana orang tu? Sedekah orang tu, tu tidak setuju mana dengan Amr. Uh, dia ni, ada masalah dengan Amr. Contoh. Tetapi, Amr selaku seorang yang beriman... Amr kena bercakap adil. In khairan fa khairun. Kalau benda tu baik, Amr kena kata baik. Kalau benda tu syarran tak baik. Amr kena kata tak baik. Walaupun dia musuh kita... Pandangan ditanya tu adalah baik Kita kena kata dia baik Walaupun dia adik-beradik kita Kalau benda tu tak bagus Kita kena kata tidak bagus Kita kena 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 adil dalam kita memberikan keterangan Itu maksudnya Qawlu al-adil Baik Yang keduanya ialah kita Iqta'ul fadli Kita kena berikan sesuatu kepada Kepada orang lain kepada orang lain Contohnya Aqbala Arabiyun ila Nabi Sallallahu alaihi wasallam Fakal Satu ketika ada seorang Arabi Orang asli Arab Dia pergi jumpa dengan Nabi kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam Orang Baduy ni tuan-tuan Dia punya perang perangai dia adalah keras Presiden dia Mangi, pekerah Tindak tanduk, pekerah tu perangai orang Baduy Uh, Nabi kita ni pula seorang yang layin hain, seorang yang mudah kira senyap bahasa lembutnya akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia kata ke Rasulullah, "Faqal akhbirni bi amalin yuqarribuni minal jannati wa yubaiduni 'anil nar." Dia kata, "Wahai Rasulullah, ceritakan kepada hamba ini dengan mana-mana amalan. Apa saja benda hamba boleh buat di mana perbuatan yang berbuat ni yuqarribuni minal jannah. Mendekatkan ke hamba ni kepada syurga wa yubaiduni anin nar dan menjauhkan ke hamba daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam awahuma i'malataka? Qala na'am. Qala ha. Nabi kata adakah dengan kedua-duanya kamu nak beramal? Kata dia ya Rasulullah, kamu nak beramal dengan apa yang kamu suruh ini? Kata Rasulullah, qala taqulul adla wa tu'ti al-fadla. Nabi kata ada dua perkara. Di sini ada dua perkara nak ayat kemunya pertama taqulu al-adla. Kamu kena berkata dengan adil. Saya ulangi balik, kena berkata dengan adil. Contoh saya sebutkan tadi saya ulangi balik Berkata Adi ni begini A Ini saya ni Ustaz Shuaibun Misalnya saya ni ada tak setuju angin dengan A Bila orang tanya kepada saya tentang sesuatu yang A itu adalah baik pada masalah itu. Saya kena kata benda yang baik walaupun dia tu musuh saya. Oh fulan di bini fulan ni setakat yang saya kenali alhamdulillah dia seorang yang sifatnya baik sekian sekian sekian. Nah itu satu. Kalau B ni pula dia ni dekat hubungan dengan saya, anak beranak saya tapi dia tidak jujur. Bila orang tanya saya tentang dia, saya kena royak dia tu Uh, ha, Masya Allah Kalau boleh tak ha, Setara cari orang lain lah ha, Walaupun dia tu dekat dengan kita Tapi sebab dia tak sutak Orang tanya pandangnya kita Kita kena wayak hak betul Wayak hak jujur Jadi yani, takulu ala adla Wayak bagai molek Wayak bagai jujur Jangan berlawak uh, ha, Berlawak tak boleh Nabi kata takulu al adla ha, Baik Yang kedua Watu'til fadla kita kena beri kelebihan benda-benda lebih ni kepada orang lain. Qala wallahi la astati'u an aqula al-'adla kull ah, wa ma astati'u an a'ti al-fadla. Ya kata wahai Rasulullah, amo tak mampu nak kecek bagi adik setiap masa dan amo tak mampu untuk beri benda-benda lebih kepada orang setiap masa. Qala kata Nabi tutfa tut'imu ta'ama wa tufshi salam. Kata Rasulullah gini lah. Munawakhi dia juga Nabi kata tut'imu ta'am. Bagi makan kepada orang. Kita bagi makan kepada pada orang. Ataupun wa tufshi salam. Kita kena sebarkan salam. Jumpa orang wisalah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wisalah kepada orang. Qala hadhihi shadidatun. Oh Rasulullah ni pa motorok wahai Nabi. Juk nak imak kau orang amo tak ada duit. Nak wis salah ke orang apa bukan perang amo. Ha ni payah wahai Rasulullah. Qala fa hal ibilun. Nabi kata wahai orang badwi, mu ada uta ke dak? Qala na'am ada Rasulullah. Qala fanzur ila ba'irin min ibilika wasiqain. Nabi kata mulihatlah kepada unta daripada kalangan unta-unta kamu kamu tengok ada bekas minuman ke tak summa'mid ila ahli baitin la yasrabuna al-ma'a illa ghibban fastihim kemudian mu'ammi uta ni mu'ammi uta ni Dengar hak bekas air ni eh? pergi ambil air Mu pergi ke rumah orang-orang badwi... Say-say sahih mu lain-lain tu Ya binu air jaga-jaga ha, Jaga-jaga yang mereka menikmati air Fasihim Berilah kepada mereka tu air Fala'allaka la yahlik La yahliku ba'iruka Wa la yatakharraku saqauka Hatta tajibulakal jannah Haa jadi mudah-mudahan Nabi kata bahawasanya unta kamu ni tidak akan musnah, bekahmu tidak akan punah apa-apa di sehingga benda ni mewajibkan kamu untuk masuk syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Orang Badui ni pun tua-tua semua, dia wakijalah. Wakijah hak mudah sekali iaitu ambil unta, ambil air, punggah wagi rumah orang. Ya, eh? wagi rumah orang. Siapa itu amalan yang menyelamatkan kita daripada api neraka Jadi kita kena ingat Berkata adil, berkata jujur Kalau kita tak tahu Jangan kita berkata sesuatu Kita bercakap apa yang kita tahu Kalau tak tahu kita kecek Orang pagi kita ni berlawak Kalau orang ni pula baik Kita kata dia jahat Kita khianat kepada amanah Ini kita kena ingat baik-baik benda-benda yang seumpama ini ya Kemudian amalannya menyelamatkan lagi daripada api neraka Allah ialah uh, as-sabru inda mautil walad. Sabar di saat kematian anak. Uh, musibah yang menimpa manusia ni macam-macam. Setiap musibah ni sahabat semua mengampunkan dosa-dosa hamba, mengangkat darjat kepada tuan-tuan dia dan di antara musibah yang paling besar juga ialah fuqdanul aulad, yakni matinya anak-anak. Uh, wa inna anak-anak kita ni tua-tua semua adalah penghibur hati kita di atas muka bumi ini. Matinya anak ini satu kecederaan kepada hati seorang hamba. Sebab itulah Allah Ta'ala bagi balasan yang besar kepada mana-mana ibu bapa yang mati anaknya. Anak, anak mati dulu, barulah mak ni mati. Sabda Nabi SAW, Nabi kata, لا يموت من الولد فيحتسبهم فيحتسبهم كنا له من النار رسول الله tidak mati seseorang kamu oleh tiga orang anaknya uh, ada orang mati tiga orang anak Nabi kata mati tiga anak dia Abang ada satu orang sahabat tu lima orang anak dia mati belakang Beranak seorang mati, beranak dua mati, beranak tiga mati, beranak empat mati, beranak lima mati. Jadi lah dia orang topak. Saing dulu, lima orang anak dia ni mati. Oh, Kalau dia sabar ke? Illa kunna lahu junnatan minan nar. Melainkan semua mereka itu menjadi pendinding daripada api neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Mati anak tiga orang. Wa qala sallallahu alaihi wasallam lin nisa Nabi kata kepada orang perempuan ma imra'atun tuqaddimu salasatan min waladiha illa kana laha hijaban minan nar Nabi kata mana-mana orang perempuan yang mati tiga orang anaknya maka ia menjadi pendinding daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Mana-mana orang yang mati, tiga orang anak dia, maka dia mendapat istimewanya sebagai pendinding daripada api neraka Allah. Faqalat imra'atun lalu bangun satu orang perempuan perempuan kata ya Rasulullah wasnani wasnaini, wasnaini. Kalau dua guana Rasulullah kalau dua. Faqala wasnaini kata Rasulullah kalau dua pun, dua lah. Maknanya mana-mana orang yang mati anak dua orang okay? ataupun tiga orang okay? ke atas anaknya menjadi pendinding untuknya daripada api neraka Allah. Tapi syaratlah tuan-tuan, eh, mak pok ni kena semayam, puasa macam biasa. Lama kedok duk main kedai kopi, kawan beres dah, anak kawan pergi ke syurga dah, tunggu kawan di sana. Dia menanti ambo di pintu syurga. Padahal semayam ke duk, mai apa kawan ahli syurga dah. Ha ni parok lagu ni. syarat-syarat ha, asasi menjadi ahli syurga tu tuan-tuan. Eh, Dia ha, semayam, puasa, zakat, haji semua kena tolong belaka. Ah, ha, ni ni semua kena cukup-cukup belaka. Hak ni pemudah-pemudah cara. Sebagai kata, ha, apa dia ni minyak pelincir. Ini bonus kita untuk masuk syurga Allah Subhanahu SWT. Kemudian yang berikutnya, amalan yang menyelamatkan lagi ialah As-sabru ala tarbiyatil banat. Kita sabar dalam mendidik anak-anak perempuan. Nah. Mendidik anak-anak perempuan bagi orang-orang Arab ini merupakan satu perkara yang mereka tak suka. Orang Arab tak suka sangat kepada orang, -orang perempuan. Pasal apa sebab itulah wa idza busyira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Orang Arab jahiliah dulu bila royak, em boleh anak tina weh. Dhalla wajhuhu muswaddan. Muka dia negak jadi keruk habis. Boleh anak tina tu tak berkeruk muka sukanya boleh anak perempuan. tu jame-jame orang jahiliah dulu ya. Nah, tapi kita orang Islam ni laki puan ni serupa ya. Cuma nya mendidik mereka ni ada perbezaan di antara anak laki-laki dengan anak perempuan. Jadi oleh kerana mendidik anak ni satu perkara yang besar tu tua semua tak? Ha, jadi kita ayah-ayahnya ayah ibunya mendapat manfaat mendidik anak ini apabila anak itu besar dia akan bawa nama kita dan sebagainya didik anak perempuan ini sehingga dia berkahwin sehingga dia berkahwin dia boleh suami dia keluar daripada rumah kita dia sibuk dengan suami dia sibuk mendidik anak-anak dia maka Islam ni mengajar kita sedemikian jadi nabi kita sallallahu alaihi wasallam kata memberikan kelebihan kepada mana-mana ayah yang mendidik anak-anak anak-anak mereka dan mendidik anak perempuan ini mendidik anak perempuan ini hijaban minan nar satu pendinding daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala fa qala sallallahu alaihi wasallam kata nabi man kunna lahu thalasubanatin aw thalasu akhawatin aw ibnatain au ukhtaini atqallaha fihinna wa ahsana ilayhinna hatta yabinna au ya au yamutna kunna lahu hijaban minan nar nah, baik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata mana-mana orang yang ada tiga orang anak perempuan ataupun tiga beradik ataupun dua orang anak perempuan ataupun dua bersaudara dia dia melakukan elok pada apa ni menjadikan mereka ni bertakwa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Buat baik kepada mereka sehinggalah mereka ni berpisah dengan mereka dengan ibu bapa, yakni mereka sudah berkahwin ataupun mereka ni kekal rumah tidak nikah. Sama ada dia nikah Ngeharap pergi ketuk laki dia Ataupun dia tidak nikah Semua ni tuan-tuan Kunna lahu hijaban minan nar Semuanya adalah pendinding daripada api Neraka Allah subhanahu wa ta'ala Jadi kita kena Jaga baik-baik anak perempuan kita Supaya mereka Menjadi pendinding kepada kita Daripada api neraka Allah Didiklah baik-baik ya Anak puan kita Anak laki-laki kita didik biar molek Biar reti agama, biar reti Islam, biar boleh baca Quran, biar berbakti pada orang tua, biar berkhidmat pada masyarakat. Biar jadi anak-anak yang baik, anak-anak yang salih. Kalau kita mendidik anak-anak kita semua ni menjadi insan yang baik, yang bertakwa pada Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia menjadi pendinding kepada kita semua daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Di di anak ni tua-tua pehel Ada hak mudah kira, ada senyap bahasa, ada hak yang... macam-macam lah kita kena belajar mendidik anak-anak. Anak ni anak ni gak kadang-kadang hak mudah kira sejuk hati, hak payah kira panah hati, tapi kena sabarlah panah hati pun buat Muka busuk-busuk pun anak kita. Amor selalu sebut dalam tazkirah, tazkirah Amor secara nakal, lah, secara job Hamba kata anak-anak ni tua-tua Supaya luar sana ha, Itu bahasa kapur kita tu Anak-anak ni super seluar dalam Kalau tua-tua orang Yang umur lima puluh umur 40 le lah. Ni kena ingat cerita zaman budak mula Pakcik tua ni Bila dia pergi ke masjid Dia akan pecah luar sana Dia letak bucu dinding Atas gulu tika ha, Dia pergilah semaya Sudah dia semaya Dia akan ambil luar sana Dia kebah Lepas dia kebah luar sana dia akan siung. Dia tahu dah spender tu busuk tapi dia siung juga. Uh, orang tua kita dia tahu dah spender tu busuk tapi dia akan siung juga. Pasal apa dia siung? Sebab bagi tu adalah spender dia. Demikian juga anak. Anak ni tua-tua eh. -tua, busuk pun anak kita. Ha, uh, uduh pun anak kita. Amba mula kerja pun cegah maksiat. Bila kita raya anak makcik ni kita regak ni. Oh anak kita memang lepas ke jami. kata gini lah makcik kalau makcik malah jami amal letak dalam lokap. Ah ha, gi atas lokak boleh metak sapas lalu am kata Ama tanya dia tadi makcik tak Muka anak bukan makcik jahat tak leh awe dia dia kata nak busuk-busuk pun anak Ah ha, jadi sementara anak jadi busuk ni tuan-tuan semua ajarlah dia molek-molek Moga anak ni tuan-tuan adalah satu rahmat daripada Allah. Anakku penghibur hatiku. Begitulah. Uh, cuma mendidik anak ni kena pandai Orang tua Melayu pun ayat sayang anak tangan-tangankan. Sayang isteri tinggal-tinggalkan. Sayang anak tangan-tangankan. Mana kali kita mendidik anak. Tak kena pihak-pihak lagi lah. Ya, Anak tak semaya kita ambil rotah. Kita rotah anak kita. Ayah tak semaya anak ambil rotah. Perut-perut pahaya ayah pula. Ha, baru yalah Dan ni ramai juga ayah tak semaya. Baik. Antara amalan menyelamatkan lagi ialah berbagai-bagai amalan. Amalan-amalan yang salih. Hak baik-baik kita buat boleh pahala ni. Umumnya adalah laluan kita untuk ke syurga. Dan selamatkan kita daripada api neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Ada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya Rasulullah. Masalah nafiah. Beberapa masalah yang bermanfaat. Ya bahasuna lah mereka mencari jalan bagaimana untuk selamat daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Qala Abu Dzar radhiyallahu taala anhu. Seorang okay, sahabat nama dia Abu Dzar radhiyallahu taala anhu dia kata begini sahabat semua. Qultu ya Rasulullah, "Mada yunajjil 'abdu minan nar?" Qala "Al-iman billah." Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Apakah dia amalan yang menyelamatkan seorang hamba daripada api neraka Allah? Qala kata Nabi, al-imanu billah, amalan menyelamatkan itu ialah beriman dengan Allah. Qultu ya Nabi Allah, innama al-imani amal. Ha. Qala yurdakhu mimma razaqahu Allah. Dia kata, wahai Nabi Allah, Inna ma'al imani amalun Bersama iman itu ada amal Mesti kena buat benda Kala kata Nabi Yurdahu mimma razaqahu Allah Dia kena bui Antara amalannya Yurdahu ni orang Arab kata Pemberian yang sedikit Pemberian yang sedikit Membuilah sikit pun Sikit daripada kurniaan Allah Ta'ala Bui kamu Mesti berkenaui kepada orang Kalau membui walaupun sikit saja membui Maka dia akan menyelamatkan kamu daripada Api neraka Allah Ta'ala Yurdahu mimma razaqahullah Kena bui walaupun sikit daripada kurniaan Allah Ta'ala itu Tuan-tuan rasa duduk kena kuk lah Rasa kopi Ambil walaupun sikit Kita kena beri pemberian kepada orang lain Berpagi-pagi, berpetang-petang Kita mustaqah Ni bulan Ramadhan Ramadan yang mulia ni Ramadan sudah bagi dua Lalu ni kita duduk di hari ke-19 Tinggal lagi lebih kurangnya sebelah hari Keluarkan bajet kita yang kita ada RM10 sehari, RM20 sehari, RM30 sehari Kita buat benda ni tuan-tuan Supaya kita beri daripada lebihan rezeki Allah Ta'ala kepada kita ni... Bolehlah kita... Apa dia ni, lebihan rezeki ini kita bagi kepada orang lain. Alhamdulillah dengan adanya uh, PKP ni... PKP ada tak kira lah PKPD ke PKPB ke... Bila kerajaan kata pinjam kereta tak kena bayar, pinjam rumah tak kena bayar, hingga selama ni boleh, walaupun ada isu dua isu tu, kita harap resah dengan baiklah benda-benda lagu tu. Duit yang kita ada tu boleh kita guna, comel-comel pula dia boleh puasa. Kita ambil barakah Ramadan ni tuan-tuan kita belanja ke sikit duit kita. Wak khairatnya, wak sedekah. Wak khairatnya, wak sedekahnya dan sebagainya kita buat semua ni ke, kita harap dengan kita buatlah gini Allah Subhanahu Wa Taala akan berkati kehidupan kita ni tuan-tuan. Eh? Sapa kepada bila-bila dengan berkat sedekah yang kita buat tadi. Jadi, yurdakhu mimma razaqahullah. Kita wisiki daripada rezeki kurniaan Allah pada kita. Ini satu rahmat yang cukup sah. Sedut kopi lah. Harta dan taruh Walau pertama mana, kalau mati, demo jagi. Harta tak pergi ya. Eh. Kaya kapal membalut tubuh demo berbekal ke kapal. Pakai ya demo orang buai orang mandi demo letak kapal di atas balut kain kapal tu yang baju terakhir. Dia harus tuan-tuan ingatkan bahawasanya kain kafan tak ada poket. Ha tu kena ingat molek sekarang. Kain kapal tak ada tak ada poket. Amo ambil ayat kain kapal tak ada poket ni daripada perkataan almarhum Tok Guru Ni Aziz. Sewaktu ucapan dia terakhir di dewan bunga teratai sebagai Menteri Besar Kelantan sebelum dia bersara daripada Menteri Besar Kelantan. Dia panggil semua pegawai KJL, latihan ke politik tahun 2013 lebih kurang. Maka terguru Guru pun berucap lah. Dalam banyak-banyak ucapan dia pesan kepada pegawai-pegawai, dia pesan kepada Uh, apa dia ni orang-orang latik ke politik yang ada dia suruh jadi hamba Allah yang baik hamba Allah yang juruh dia disebut sebut kata eh dia kata ingat molek belaka kain kapal tak ada poket ha tu hamba apa pindah hucap pe dia tu kau demo hari ni kain kapal tak ada poket berarti nak bawa piti nak bawa kereta tanah nak bawa suih kereta nak bawa gapo semua tak bawa belaka sebab tak ada poket ingat molek dah eh? jadi seduk kopilah Qultu ya Rasulullah araaita in kana faqiran la yajidu ma yurda bihi qala ah ha. wa ya Rasulullah kalau orang fakir miskin dia nak bagi sedikit daripada kurnian Allah pada dia tak ada Mereka dia miskin Rasulullah nak no, guna no. dia tak ada pitih nak bagi gapo Rasulullah ha. kata nabi qala ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar kata nabi ialah Suruh buat bagai baik Tinggal bagai muka Biar dia tu Guna moda air Mana-mana bagai baik Dia kena suruh Mana-mana bagai muka Dia kena suruh orang okay? tinggal Jangan buat bagai muka Lari orang bagai muka Suruh buat bagai baik Qultu ya Rasulullah Ara'aita in kana ayyan la yastati'u an ya'mura bil ma'ruf ولا ينهى عن المنكر قال يصنع لاخرق قلت ارايت ان كان اخرق لا يستطيع ان يصنع شيئا قال يعين مظلوما قلت ارايت ان كان ضعيفا لا يستطيع ان يعين مظلوما قال ما تريد ان تترك في صاحبك من خير تمسك الأذى عن الناس فقلت يا رسول الله إذا فعل ذلك دخل الجنة قال ما من مسلم يفعل خصلة من هؤلاء إلا أخذت بيده أخذت بيده حتى تدخله الجنة المعجم الكبير للطبراني صحيح لغيره رسول الله كلاولا دياني يعني جوجو، أتو جو جو. buat barang untuk suruh orang buat barang baik. Lari orang daripada buat barang mungkar. Dia tak ikut Rasulullah. Apa benda dia perlu buat? Nabi kata yu'inu mazluman. Dia kena tolong orang yang kena zalim. Mana-mana orang yang kena zalim, kat orang dia kena tolong. Ha tolong. Orang orang ni kena kena kat orang-orang ni buat zalim kena zalim kat orang. Kita cubalah cari jalan bagaimana nak membantu sahabat-sahabat kita ni yang kena zalim ini. Macam-macam lah orang yang kena zalim Jangan jadi penzalim Kalau kita tolong orang zalim Masalah Boleh tolong orang zalim Tolong nasihat ke dia Bawa wak zalim ha, deh. Tolong nasihat Bawa wak zalim Amor kemarin Yang nak kasi satu masalah Contoh wak zalim tak? Satu kapal tu Pada dalam masa PKP Bawa ni uh, kita di kita ditunjuk satu keluarga miskin dah satu keluarga miskin kita pergilah rumah dia ha, nak royak cerita demonik Zalim ni kena kat orang ni kita pergilah rumah dia gigi rumah dia tu a uh, <coughs> gigi rumah dia tu tengok anak dia adalah kereta depan tangga buruk-buruk tak kita nak kapur dia tu orang paling miskin orang paling miskin paling memerlukan satu kapur sore bila kita pergi tuan-tuan semua, orang tu pun tunjuklah rumah orang sekian-sekian ni. Orang tengok anak jatah dia pun gagah lagi. Orang umur dalam dua, tiga, empat puluh ni. Gagah, buat kerja lah. Ha. Uh, Okey lah kita pun bagilah. Tak banyak pun buat tuan tu. Uh, tapi tak ada uh, kiri lah kita bui rasa-rasanya. Hempasa, pitih dalam dua, tiga ya. Dalam tu lah. Mengikut riwayatnya begitu. Kita pergilah. Bila hamba masuk jabat kemari, uh, Amat tanya Betul, -betul ada orang yang kenal di kapal tu Dia kata ustaz, di kapal tu Orang yang doa pada dia tu terlalu banyak lagi ustaz Sore tu dia kata Ayah dia ni, mak dia mati 4 tahun lepas Ayah dia mati 3 hari nak puasa Anak seluruh umur 22 Adik-beradik ada lapar Adik-beradik ada lapar Yatim piatu Hak seluruh umur 22 Duk universiti Tuknya nak getah tuluh lupa untuk dia tundai getah tuluk pera. Jadi apa yang kita zalim kepada orang? Dah dia lebih berhak pada hak tu, macam mana orang jenunjuk tu dah fikir orang ni? Ada ke sebab orang ni waris dia ke, kerabat dia ke, apa? Tak bolehlah tuan-tuan. Bila orang amanah awak cari orang yang paling susah. Awak kena lah orang yang paling susah tu siapa dia. Di antara orang lapan beradik, mak tak ada, ayah tak ada. Dengan puak cik seorang atas rumah Wajib pula boleh pergi dapur jalan eh, Dengan anak dia masih berkerak untuk kerja Mestilah hak anak lapar lebih perlu dari Hak lapar beradik tak ada mak pak lebih perlu pada hak ni Jadi kita buat apa nak buat benda-benda tak bagus ya Lepas tu kadang-kadang kita bergerak dalam masyarakat Cari dana membantu orang-orang susah ni tuan-tuan semua Kadang-kadang kita ditipu ya Tipu lagu mana kita ke dia Dia kata tunjuk dia kata hak ni ustaz. Hak ni kita percaya ke dia? Rupa-rupa hak ni bila kita cek sepupu dia. Hak ni wari warah dia. Dia habis kutik semua anak anak dia. Tapi orang lain lebih susah. Bila orang kata apa lagu ni? Hmm, dia kata ustaz kalau ustaz kerja orang tu di kampung kita memang gitulah habis semua anak anak dia belako Tak boleh orang lain sesat lagi pun tak boleh nauzubillah ni kita buat zalim itu, tu, tu semua jangan tak boleh ya baik kita kena tolong yu'inu mazluman Kena tolong orang yang kena zalim Kata sahabat ni Wahai Rasulullah Kalau dia ni seorang yang lemah Dia tak mampu nak tolong orang yang kena zalim Faqala <coughs> Faqala kata Nabi Ma turidu an tatruka fi sahibika min khairin Adakah kamu tengok sahabatmu ni tak boleh buat apa-apa kebaikan Hal takleh juga Nabi kata ada sesuatu lagi dia boleh buat. Kata apa dia? Tumsikul adza anin nas. Janganlah dia wakai nak kepada orang. Last kali kata Rasulullah kalau nak buat nak sedekah pun tidak boleh, nak suruh barang baik tak boleh, larang barang muka pun tak boleh, nak tolong yang kena zalim pun tak boleh, nak tolong orang macam tak boleh. Nabi kata akhir sekali kata apa dia? Jangan wakai nak kepada orang. Janganlah hidupmu ni buat kepada orang. Tum sikul aninas. Kamu tahankan benda-benda berpenyakit lagi pada terkena pada orang lain. Jangan muak nak kau. Maka Nabi kita dia kata, Ya Rasulullah. Iza fa'ala dhalika dakhalal jannah Wahai Rasulullah Kalau kita buat hal ni Kita boleh syurga ke tak? Qala ma min muslimin yafa'alu khaslatan min ha'ula Mana-mana orang Islam yang buat sikit Daripada benda sedemikian illa melainkan akan diambil tangannya dipimpin tangannya hatta tudkhilahul jannah hingga dia boleh masuk syurga Allah Subhanahu wa taala artinya orang ini dipimpin tangan dia untuk bawa masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala ini tuan-tuan semua kelebihan kalau kita buat apa-apa benda baik dia menjadi pendinding daripada api neraka Allah ingat paling simpelnya ialah apa dia paling simple sekali ialah Jangan kita buat jahat kepada mana-mana orang Itu ha, paling rendah Tak boleh nak buat baik kau. orang Nabi kata tak apa Akhir sekali Tum si Kamu pegang Jangan kamu buat jahat kepada Mana-mana orang lain ha, Kalau kamu buat jahat kepada orang lain ha, Maka kamu ni menjadi Orang yang tidak baik Orang yang tidak juru Itu ha, amalan menyelamatkan. menyelamatkan Ada dua lagi sahabat sekalian Saya minta masa sikit lagi Uh, sebelum tujuh setengah saya akan insya insyaAllah Yang kedua ada dua lagi ialah Majlis Zikri Iaitu mana-mana majlis tempat orang menyebut nama Allah Dan tempat orang buat kebaikan Majlis menyebut nama Allah dan buat kebaikan Ini semua bermanfaat Majlis ilmu, majlis ceramah agama, majlis kuliah Ini semua ni Apa dia ni? Ini semua adalah penyelamat daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita bersabda pada hadis riwayat Imam Bukhari, "Inna lillahi malaikah." Bagi Allah Taala itu ada malaikat-malaikatnya yatufuna fit turu. Nak malaikat-malaikat ni tuan-tuan, dia bertebaran di jalanan-jalanan. Dia jalan raung buat apa? Yaltamisuna ahlaz zikri, dia mencari ahli-ahli zikir. -ahli bila dia jumpa satu kaum yang menyebut nama Allah Tanah Dau Dia panggil puak-puak dia Halumu ila hajatikum Wahai sahabat-sahabat sekalian Ni ada tempat orang menyebut nama Allah ni Mari, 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 mari. Faya hufu nahum bi ajni hatihim ila sama'id dunia Maka tuan-tuan, malaikat ni pun Teduhilah akan majlis-majlis zikir Tempat-tempat orang zikir tadi Tempat-tempat orang kuliah agama dan sebagainya Mereka teduh dia ni dengan sayap-sayap mereka ni sapalah ke langit dunia fayasaluhum rabbuhum wa huwa a'lamu minhum maka tuan-tuan semua dia bertanya Tuhan bertanya kepada mereka sedekah Allah Taala Maha mengetahui ma yaqulu ibadi wahai mereka aku hamba ku bawah ni kata gapo ya Allah qalu yaquluna yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yahmadunaka wa yumajjidunaka Ya Allah dia bawah nunduk berzikir, bertasbih, bertahlil, bertahmid, memujimu ya Allah. Fa yaqulu kata Allah harra auni. Tuhan tanya malaikat, adakah mereka melihatku? Fa yaquluna la wallahi ma Mereka berkata tidak ya Allah, dia belum melihat engkau. Fa yaqulu wa kaifa law ra'auni? Kata kata Allah, lagu mana kalau manusia ni tengok aku? <tuh> yaquluna kata kata malaikat Laura au kakanu ibadah. Kalau puak ni tengokmu ya Allah, maka dia akan lebih lagi buat ibadat kepadamu, akan banyak lagi berzikir kepadamu, akan banyak lagi bertasbih kepadamu ya Allah. Yaqulu fa ma yasaluni Lekak berkata, dia minta gapa dengan aku. Tuhan kata, dia minta gapa dengan aku, hamba-hamba aku ini. Ya kata melekak, yas'alunakal jannah. Dia minta denganmu, ya Allah syurga. Yaqulu kata Allah harra auha adakah mereka tengok syurga aku yaqulu la wallahi ya rabbi ma raauha ya Allah mereka belum lagi melihat syurgamu Tuhan berkata fa kaifa law annahum raauha lagu mana kalau mereka tengok syurga aku yaquluna law annahum raauha kalau mereka tengok syurgamu ya Allah kanu ashaddu 'alayha hirsan mereka akan lebih tamak lagi nak kepada syurgamu mereka akan lebih lagi minta denganmu ya Allah Kegemaran mereka, suka hati mereka buat ibadat pada munuscaya akan lebih lagi. Tuhan bertanya, Qala fa mimma yata'awadun. Yang kedua Tuhan kata, Daripada apakah mereka minta lindung? Ya kuluna minan nar, Ya Allah. Mereka ni minta lindung daripada api neraka. Qala wa har auha kata Allah adakah mereka tengok api neraka yaquluna la wallahi ma raauha tidak ya Allah mereka tak pernah lagi melihat api neraka mu yaqulu kaifa kaifa law raauha lagu mana kalau sekiranya mereka melihat neraka neraka aku qayaqulun law raauha kanu ashadda minha firaran Kalaulah mereka melihat neraka mu ya Allah, mereka akan lari daripada api neraka mu. Wa asyaddu laha makhafatan. Mereka akan lebih takut lagi ke neraka mu ya Allah. Fa yaqulu kata Allah fa ushidukum anni qad ghafartu lahum. Kata Allah, aku bersaksikan kepada mu wahai sekalian malaikat-malaikatku bahawa aku ampunkan dosa hamba-hambaku yang duduk sejenak berzikir berfikir memuji aku kata Allah. Yaqulu malakun minal malaikah Lalu berkatalah malaikat Fihim fulanun Ya Allah Dalam ramai-ramai orang ni Ya Allah Ada satu orang Laisa minhum Dia ni bukannya Dikalangi orang duduk Ramai-ramai situ Innama ja'al hajatin Dia mari ni ada hajat keperluan aja. Misalnya gini Kita duduk zikir di masjid Ada orang mari duduk tangga Tunggu Orang ahli zikir ni tadi Ya Allah ada satu orang tu mari bukan nak berzikir tu bukan nak dengar orang mengajar pun ya Allah. Dia mari tu ya Allah. Dia duduk tunggu tangga nak tunggu mak dia ke, tunggu orang anak beranak dia, tunggu siapa-siapa dia. Nak kira guana ha ni ya Allah. Nak masuk sekali ke kena tu luar. Qala humul julasa la yasqa jalisuh. Tuhan kata mereka ni satu majlis belaka, Ni kamu mereka jangan bagi mereka rugi. Bawa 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 masuk belaka. Tuan-tuan gim nupai tempat majlis zikir, majlis ilmu ni pun kita selamat daripada api neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Dan amalan terakhir yang menyelamatkan kita daripada api neraka Allah Taala ialah al-baqiyatus salihat. Kita baca Quran surah Maryam wal baqiyatus salihat khairun inda rabbika sawaban wa khairun maradda. Nah. Al-Baqiyatul Salihat Amalan-amalan yang berkekalan yang baik ini tuan-tuan semua Khairun inda rabbika sawaban Lebih baik di sisi Tuhanmu akan pahalanya Kalau Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Khuzu junnatakum Nabi kata ambillah pendinding kamu Perisai kamu Kulna ya Rasulullah Wahai Rasulullah Min aduwin qad hadara Adakah nak minta, nak ambil pelindung ni perisai ini daripada musuh yang nak mari? Qala la jannatukum jannatukum minan nar. Tidak. Ambilah perlindungan daripada api neraka Allah. Qulu kata Nabi, Subhanallah, ucaplah oleh sekalian wahai sahabatku, Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Ucapkan Subhanallah Alhamdulillah la ilaha illallah Allahu akbar fa innahunna yaatina qiyamati munjiatin wa muqaddimatin wa hunnal baqiyatus salihat keempat-empat perkataan ini akan mari pada hari kiamat untuk menyelamatkan kamu berada di hadapan kamu dan itulah dimaksudkan dengan al baqiyatu as -salihat. Jadi tuan-tuan kita perbanyakkanlah mengucap. Naik kereta, bawa kereta, duduk duduk, duduk. Mana kita nak target zikir? Berapa aku nak zikir hari-hari? Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Namun asa subhanallah. Namun lepas tu, Alhamdulillah La ilaha illallah Allahu Akbar Ani ha, Ni Al-Baqiyah tu as-salihat kita sama-sama kita amalkan insya-Allah mudah-mudahan Allah taala selamatkan kita sekalian daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala sebagai kesimpulannya saya baca sepintas lalu tajuk-tajuk Apakah penyelamat kita daripada api neraka Allah? Tuan-tuan, senaraikan. Yang pertama, ucap dua kali syahadah dengan penuh keikhlasan. Yang kedua, kasih kepada Allah dan Rasul. Yang ketiga, berstekah. Yang keempatnya ialah puasa sunat. Yang kelima menjaga salat berjamaah. Yang keenam menjaga salat as-subuh dengan asar berjamaah. Yang ketujuh zikir pagi dan petang. Yang kelapan doa penyelamat daripada api neraka Allah. Kesembilan salat empat rakaat ah sebelum dan selepas zuhur. Yang kesepuluh berperang di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kesebelas menangis takut kepada Allah. Yang kedua belas, berjihad di jalan Allah. Ketiga belas, merdekakan hamba. Keempat belas, menunaikan rukun-rukun Islam. Kelima belas, mempertahankan maruah saudara kita. Keenam belas, orang yang sakit panas. Yang ketujuh belas, perangai yang baik. Yang ke-18 berkata adil Ke-19 memberikan lebihan sesuatu kepada orang lain Yang ke-20 sabar di saat kematian anak 21 sabar kerana mendidik anak perempuan 22 amalan-amalan menyelamatkan seperti yang saya sebutkan tadi Termasuklah jangan buat khianat kepada orang lain Yang ke-23 Majlis Zikir 24 adalah Al-Baqiyatul Salihat Ucapan Al-Baqiyatul Salihat Subhanallah Alhamdulillah La ilaha illallah Wallahu akbar. 24 perkara Nabi kita sebut, kita boleh buat dalam kehidupan seharian kita. Tuan-tuan, jadikanlah 24 perkara ini rutin kepada amalan-amalan kita untuk menyelamatkan diri kita semua daripada azab neraka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah selamatkan saya dan tuan-tuan sekalian daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Bertemu lagi pada pagi besok dengan tajuk yang baru masih lagi daripada kitab alam yang terakhir Tajuk kita pagi besok ialah Kita mulakan pula belajar Mengenali akan syurga Allah subhanahu wa ta'ala Ataupun tajuknya ialah Al-Jannah Yang ini syurga Allah subhanahu wa ta'ala Sedang Kita ada lagi lebih kurang 10 hari Dalam masa 10 hari ini tuan-tuan Saya akan tamatkan kitab yang saya baca ini Sepanjang Ramadan yang mulia Nama kitabnya Al-Alamul Akhir Alam yang terakhir Insya Allah akan tamat Bila kita tamat Ramadan nanti Biiznillah Tuan-tuan nak ulang kaji balik Kuliah-kuliah saya Alam terakhir ini start daripada awal Ramadan buka Facebook saya tuan-tuan dengar daripada situ sampailah kepada 10 akhir Ramadan insya-Allah tuan-tuan akan dapat mengenali tentang alam terakhir yang kita semua akan pergi tidak kembali atau berapa lama lagi insya-Allah tabarak wa taala wa sallallahu ala nabiyina Muhammad terima kasih bersama saya auzubillahi bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام، اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولاهل بيتنا ولاصولنا ولفروعنا ولمن ينتسب الينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات، اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار، اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. وارنا الباطل باطلا وارزقنا الشِّنَابَةَ اللهم انا نسالك رضا اللهم انا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الاسقام يا رب العالمين اللهم بلغنا العشر الاواخر من رمضان يا رب العالمين، اللهم ارزقنا ليله القدر يا رب العالمين، اللهم انا نسألك العفو والعافيه في الدنيا والاخره، اللهم انا نسألك العفو والعافيه في ديننا ودنيانا واهلنا ومالنا، اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا، اللهم احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمائلنا. ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك ان اغتال من تحتنا يا رب العالمين Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna wa abna'ana ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah kami seluruh ahli keluarga kami, kedua orang tua kami ya Allah dan datuk nenek moyang kami yang mendapat kemerdekaan daripada api neraka dengan berkat bulan Ramadan yang mulia ini ya Rabbal alamin. Jadikanlah kami ya Allah di kalangan hamba yang suka membaca Al-Quran pagi petang siang dan malam. Jadikanlah kami ya Allah di kalangan hamba yang mendapat keistimewaan dengan kitab suci mu Al-Quranul Karim Ya Rabbal Alamin Ya Allah sihatkanlah tubuh badan kami Afiatkanlah kehidupan kami Bahagiakanlah kehidupan kami bersama keluarga kami Murahkanlah rezeki kami Halalkanlah segala punca pendapatan kami Ya Rabbal Alamin Rabbana atina fi dunia hasanatan wa fil akhirati hasanah Wa qina azab an Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Wa akhiru da'wana Anilhamdulillah rabbil alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya pada pagi esok jam 6.45 pagi dengan tajuk syurga insyaallah. Assalamualaikum.